You know the fifth point that I forgot to mention just now? The change that you want to bring to Sabah, the fifth point, is that there should be a revision of the sharing of the oil and gas resources in Sabah. From 5%, if we unleash federal power in Putrajaya, we will increase it to 20%. Kalau kita naik kepada 20%, itulah datangnya wang 1 bilion untuk bantu sama anak Sabah. Anak Sabah bagi peluang ekonomi, basmi kemiskinan dan bagi beasiswa dan juga bantuan pendidikan untuk anak-anak kita. Dan satu lagi yang kita nak tahu, sekiranya kita boleh menang Putrajaya, untuk masa depan anak-anak kita, satu perkara amat penting, kita nak bagi free wifi di tempat awam di satu Malaysia. Ayo, yang kita perlu buat, kita akan memberikan jika kita adalah pemerintah. Saya akan berkata, dengar orang ini,免费无限上网。我要强调，我只是讲公众场所，我没有讲你的住家啊。你现在以为就是我的住家，全世界的国家最先进的国家没有装在你的住家了，全部是在公众场所。别再讲free wifi了，再讲别了，tempat awal，tempat awal。 Bukan dunia rumah. Kerana satu dunia pun tak ada pasang free wifi di rumah kediaman. Boleh buat tak? Boleh buat tak? Boleh buat tak? Eh kawan, Penang sudah buat tu. Penang kita sudah pasang 1,550 hotspot di semua tempat awak di satu pulau Penang. Siapa cakap tak boleh buat? Kalau kita tak makan wang, apa pun boleh buat. Tiga tahun kita cakap kita nak pasang free wifi di tempat awak, bukan di rumah. Tempat awak kita cakap semua tak percaya. Dia cakap tak mungkin berlaku. Kerana ini hanya negara kaya, negara maju baru boleh buat. Tapi tiga tahun kemudian, kita sudah buktikan di Pulau Pinang, kita sudah lakukan negeri pertama di Malaysia yang bagi free wifi di tempat awam. Kalau Pinang boleh buat, Sabah tentu tu boleh buat. Kita bukan buat dekat pekan-pekan. Kita masuk kampung, kampung baru, kampung Melayu, estate India. Kita masuk. Asalkan tempat awam lah. Semua ada. Sampai itu itu pelawat daripada Amerika Syarikat, dia seorang pemberita, dia datang, dia terkejut ada free wifi. Dia cakap saya punya bandar raya pun tak ada free wifi. Oh, Pulau Pinang lagi maju daripada bandar raya saya di Amerika Syarikat, ada free wifi. Itu yang saya cakap. Mengapa hanya Pulau Pinang sahaja boleh? Mengapa hanya Sabah boleh? Mengapa Sabah tak boleh? Sabah lagi boleh. Lagi banyak orang pandai. Lagi banyak tanah balak dan minyak gas. Tapi you mesti hapuskan itu buaya dua kaki dululah. Itu sebab kalau nak maju, kita mesti pilih mereka yang berani tangkap buaya dua kaki. Betul tak? Pilih macam gini, pilih macam Dr. Yu.
semua tak takut bayar dua kaki. Ini bayar nanti kena gigi mati. Oh. Tapi tak berani, tak takut tangkap sama mereka. Berani tangkap sama mereka. Dan kita berani tangkap sama mereka. Kerana kalau kita tak tangkap bayar dua kaki, Malaysia akan mati. Oh. Betul tak? Malaysia akan mati.